Saya tambah sikit lah, di samping manifesto kita ni, di samping manifesto yang kita adakan di peringkat pusat, di peringkat negeri pun ada manifesto yang tersendiri bagi negeri itu, sebab ada kelainan di mana jurisdiction negeri dalam buat apa perkara ini berlainan daripada pusat. Soal tanah misalnya dan perkara-perkara yang berkaitan itu, itu bidang kuasa kerajaan negeri. Semalam dia punya sedihlah dalam tadi di Kedah dah ada dia punya tiga parti ini telah pun melancarkan dia punya manifesto negeri yang dihadiri semalam di Kedah. Dan begitu juga negeri ini yang paling awal melancarkan ialah Negeri Sembilan. Ini manifesto negeri dia dah lama dulu dan akan diikuti oleh negeri-negeri lain yang mana yang belum selesai lah, insyaAllah.